Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam hormat dan salam sejahtera cikgu ucapkan pada semua. Sebelum kita memulakan pelajaran pada hari ini, marilah kita sama-sama berdoa kepada Ilahi agar terpelihara daripada wabak Covid-19 dan sentiasa dalam rahmatnya. Amin. Bertemu sekali lagi kita pada hari ini bersama cikgu di channel Cikgu Amin. Jom belajar sains bersama Cikgu Amin. Hari ini, kita akan mempelajari tajuk baru Sains Tahun 3, Unit 6, Pengukuran. Kita akan memulakan tajuk baru, buku teks di halaman 79 hingga 84 dan buku aktiviti di halaman 53 hingga 56. Baiklah, anda sudah bersedia. Mari kita mulakan. Pada hari ini, cikgu akan memulakan standard kandungan, pengukuran luas dan isi padu. Standard pembelajaran menyatakan ujinik yang digunakan untuk mengukur luas dan isi padu, mengukur luas permukaan skater menggunakan petak yang berukuran 1 cm x 1 cm dan yang ketiga menyelesaikan masalah untuk menganggar luas permukaan yang tidak sekata objektif pembelajaran di akhir PDPR murid akan dapat pertama memerihalkan kaedah mengukur luas menyelesaikan masalah untuk menganggar luas permukaan tidak sekata kriteria kejayaan pertama menjelaskan cara mengukur luas Kedua, menyelesaikan empat masalah cara mengukur luas permukaan sekata dan tidak sekata. Baiklah, cuba kita lihat pada gambar grafik di muka surat ini sebut. Apakah yang murid-murid saksikan? Ya, pada curi sekolah yang lalu, Langi dan kakaknya membantu ayah mereka di sangkar ternakan ikan hiasan. Ayah, Mengapakah sangkar ini mempunyai saiz yang pelbagai? Sangkar yang besar ini boleh mengisi lebih banyak ikan. Oh, patutlah binangan ikan dalam sangkar yang kecil ini tidak banyak. Bagaimanakah saiz sangkar diukur? Bolehkah murid-murid memberikan jawapan? Okey, cuba kita lihat pada gambar grafik yang kedua. Wah, besarnya padang bola ini. Berbanding dengan padang bola di sekolah saya, ayah. Ya, yeah. kawan kamu ini sedang bercakap tentang besarnya padang bola. Jadi, besar ini juga merujuk kepada luas. Apakah itu luas? Tanya rakan anda kepada ayahnya. Luas ialah besarnya sesuatu kawasan atau permukaan. Luas boleh diukur menggunakan alat pengukur dan dinyatakan dengan unit yang sesuai. Baiklah, sebentar tadi cikgu katakan bahawa luas diukur menggunakan alat pengukur dan dinyatakan dengan unit yang sesuai. Cuba perhatikan objek di bawah dan unitnya. Ada tiga objek yang cikgu paparkan di sini. Pertama, ialah buku. Ya, yeah. luas buku boleh dinyatakan dalam unit sentimeter persegi atau ditulis CM2. Okey, apa pula objek kedua ini? Ya, objek ini ialah tikar. Luas tikar boleh dinyatakan dalam unit meter persegi atau ditulis m2. Gambar ketiga ialah luas negeri Sabah. Luas negeri Sabah boleh dinyatakan dalam unit kilometer persegi atau ditulis kilometer persegi. Baiklah murid-murid, apa yang murid-murid perhatikan di sini ialah perbezaan keluasan sesuatu diukur dengan unit yang berbeza. Semakin besar ataupun semakin luas sesuatu kawasan, maka semakin tinggilah unit ukuran yang digunakan untuk mengukur keluasannya. Baiklah. Apakah unit yang sesuai untuk luas permukaan objek di sebelah. Okey. Ada tiga objek yang cikgu paparkan di sini. Pertama, daun. Ya, daun sesuai diukur dalam unit sentimeter persegi. Bagaimana pula dengan gelanggang tenis? Ya, gelanggang tenis diukur menggunakan unit meter persegi. Manakala tasik diukur dengan kilometer persegi. Baiklah murid-murid, boleh buka buku aktiviti pada halaman 53 untuk menyelesaikan masalah ini. Seterusnya, kita masuk pada mengukur luas permukaan sekata. Luas permukaan sekata sesuatu objek boleh diukur menggunakan kertas petak atau kertas graf. Ini ialah kertas petak. Dan ini ialah kertas graf. Pernahkah murid-murid melihat kertas graf ini? Kertas graf ini berukuran petaknya berukuran 1 cm lebar dan 1 cm panjang. Bagaimanakah kita boleh mengukur luas kad ini? Baiklah. Kita boleh mengukurnya menggunakan kertas petak bersaiz 1 cm persegi. Kertas petak segi empat sama 1 cm darab 1 cm bersamaan dengan 1 cm persegi. Apa yang murid dapat saksikan di sini? Berapakah luas permukaannya? Ya, luas permukaannya ialah 6 cm persegi. Hal ini adalah kerana kita memerlukan 6 keping kertas petak segi empat sama 1 cm persegi. Cuba kita lihat satu persatu. 1 2 3 4 5 6 Ya, luas permukaannya memerlukan 6 keping kertas petak segi empat sama satu sentimeter persegi. Baiklah. Sekarang, giliran untuk kita menguji. Kita akan mengukur luas permukaan sekata. Alat dan bahan yang diperlukan ialah gam kertas petak 1 cm x 1 cm dan juga satu set kad. Baiklah. Susun dan tampal kertas petak di atas kad yang dipilih. Kedua, kira dan catatkan luas kad yang siap ditampal dengan kertas petak pada jadual A. Baik, itulah langkah-langkah yang murid-murid perlu lakukan. Jadi, pertama sekali murid-murid perlu menyediakan satu set kad kad A, kad B, kad C dan kad D. Kad ini telah pun diukur menggunakan kertas kraft ya, supaya ukurannya menjadi tepat. Baiklah. Cuba kita lihat apakah yang dapat kita putuskan setelah kita memasukkan dan juga menampal kertas petak di atas kad yang dipilih menggunakan kertas petak 1 cm darab 1 cm Baiklah Jadual A yang disediakan mengandungi 3 perkara iaitu ruangan kad yang dipilih kad A kad B kad C dan kad D. Petak kedua mengenungi bilangan kertas petak yang digunakan. Dan petak ketiga luas kad sentimeter persegi. Baiklah, sekarang kita lihat satu persatu. Apakah jawapan kepada bilangan kertas petak yang digunakan dan luas kad sentimeter persegi? Bagaimanakah jawapan kad yang dipilih bagi kad A? Ya, ada lapan bilangan kertas petak yang perlu digunakan. Kad yang dipilih pada petak pada kad B. Kad B memerlukan dua belas bilangan kertas petak. Kad C memerlukan lima belas bilangan kertas petak. Kad D memerlukan dua puluh bilangan kertas petak dan apakah jawapan bagi luas kad petak A, kad A. Jawapannya ialah 8 cm persegi. Jawapan itu adalah ditukar ke bentuk cm persegi. Kad B, 12 cm persegi. Kad C, 15 cm persegi dan kad D ialah 20 cm persegi. Ya, anda telah pun berjaya mencatatkan keputusan tentang luas kad yang diperoleh antara kad-kad yang telah pun kamu pilih tersebut. Baiklah. Soalan seterusnya, bagaimanakah cara menentukan luas kad menggunakan kertas petak 1 cm darab 1 cm. Ya, jawapan bagi soalan pertama ialah meletak kertas petak 1 cm x 1 cm pada set kad yang diberikan. Soalan kedua, kad yang manakah memerlukan kertas petak 1 cm darab 1 cm yang paling banyak? Mengapa? Ya, jawapannya ialah kad D memerlukan kertas 1 cm, darab 1 cm yang paling banyak kerana kad D paling besar ukuran luasnya. Cikgu harap murid-murid telah pun memahami ha, tentang bagaimana kita menentukan luas kad menggunakan kertas petak 1 cm, darab 1 cm. Baiklah, sampai di sini murid-murid boleh mula menjawab latihan pada buku aktiviti halaman 54 sehingga halaman 55. Seterusnya, kita akan masuk kepada bagaimana menganggar luas permukaan tidak sekata. Di sekeliling kita terdapat pelbagai objek yang mempunyai luas permukaan yang tidak sekata. Cuba kamu nyatakan objek yang mempunyai yang mempunyai permukaan tidak sekata dalam situasi di bawah. Cuba lihat gambar yang ditunjukkan. Ya, pada tapak tangan adik ada sejenis haiwan yang diberi nama tapak Sulaiman. Tapak Sulaiman ini mempunyai permukaan yang tidak sekata kerana ia bukanlah berbentuk empat segi sama. Apakah contoh lain objek yang mempunyai permukaan tidak sekata pada gambar tersebut? Ya, ada daun dan juga bakul. Baiklah. Anda telah melihat permukaan yang tidak sekata pada gambar tersebut. Jadi kita boleh menganggar luas permukaan yang tidak sekata menggunakan kertas petak berukuran 1 cm darab 1 cm atau kertas graf. Apa itu kertas graf? Kertas graf ialah kertas yang bergaris berpetak-petak segi empat. Kita boleh menggunakan petak bersaiz 1 cm darab 1 cm pada kertas graf untuk menganggar luas permukaan yang tidak sekata. Tahukah kamu, pengukuran penting dalam kehidupan kita kerana pengukuran boleh mengelakkan pembaziran. Bolehkah kamu berikan contohnya? Mengapa kita perlu mengukur sesuatu? Ya, cikgu harap anak-anak semua boleh memberikan jawapan. Nah, semua jawapan, cikgu terima. Apakah contoh yang menyebabkan kita perlu mengukur? Anak-anak ya, semua tentu pernah diukur untuk membuat baju atau seluar. Anak-anak ya, perlu diambil ukurannya. Tidak boleh sebanyak-banyaknya kerana akan menyebabkan berlaku pembaziran. Okeylah, anak-anak boleh teruskan menjawab soalan pada buku aktiviti di halaman 56. Seterusnya, Langi dan Kina ingin menganggar luas permukaan sehelai daun. Kina, bagaimanakah cara menganggar luas permukaan daun ini? Kita perlu tekap dan lakarkan bentuk daun pada kertas graf terlebih dahulu. Ya, itulah caranya kita mengukur dan kita menganggar luas permukaan sehelai daun. Daun ialah permukaan yang tidak sekata. Dia mempunyai luas permukaan yang tidak sekata. Baiklah. Murid-murid perlu mendapatkan sehelai daun. Daun tersebut lukiskan ataupun kita tekap dan kita lakarkan bentuknya pada kertas graf terlebih dahulu. Kemudian, tandakan dengan dakwat merah pada petak yang penuh. Tandakan pada petak separuh dan lebih separuh penuh menggunakan pen warna biru. Seterusnya, kira semua tanda merah dan biru. Cuba kita sama-sama kira berapakah anggaran luas permukaan daun yang telah pun bertanda warna merah dan juga biru. Kita kira warna merah yang terlebih dahulu. Satu, dua, tiga, empat, lima, 6 7 8 9 10 11 ada 11 petak yang penuh ditanda dengan warna merah dan ada 1 2 3 4 ada 4 petak separuh penuh atau lebih separuh penuh. Jadi anggaran luas permukaan daun ini ialah 15 cm persegi. Baiklah. Cikgu rasa murid-murid telah pun memahami bagaimanakah caranya murid-murid boleh menganggar luas permukaan tidak sekata tadi. Seterusnya, kita beralih kepada mari kita uji. Mari kita uji menganggar luas permukaan tidak sekata ini. Alat dan bahan yang murid-murid perlukan ialah sekeping kertas graf, kad berbentuk hati, tapak Sulaiman dan kupu-kupu. Ataupun gambar kupu-kupu ya, murid-murid. Langkah yang perlu dibuat ialah, pertama, tekapkan kad berbentuk hati pada kertas graf. Kemudian, tandakan right pada kawasan yang diliputi pada kertas graf. Ulangi langkah 1 dan 2 dengan kad berbentuk tapak Sulaiman dan kupu-kupu. Seterusnya, kira bilangan yang bertanda dan catatkan seperti dalam jadual A. Murid-murid bolehlah membuat latihan ini pada buku latihan sains murid-murid. Ya, anggaran luas kat sentimeter persegi bagi hati tapak Sulaiman dan juga kupu-kupu akan memberikan jawapan yang berbeza kerana murid-murid mempunyai uh, alat dan bahan yang berbeza. Baiklah, soalan seterusnya. Bagaimanakah kamu menyelesaikan masalah menganggar luas Permukaan yang tidak sekata. Ha, cikgu tinggalkan soalan itu untuk kamu jawab ke dalam buku sains kamu dan sampai di sini dahulu perjumpaan kita pada hari ini. Cikgu mengucapkan terima kasih kerana kamu telah pun bersama-sama dengan cikgu untuk mempelajari tajuk baru iaitu berkaitan dengan pengukuran. Semoga kita berjumpa lagi. Assalamualaikum. Bye bye.